Okey, assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga. Jika audio jelas, boleh tolong maklumkannya kepada saya, share ramai-ramai dan sertai telegram saya, Regi Jesse Rita Odin. Dan ramai yang menontonnya, ulasan saya berkenaan dengan belanjawan 2025, perkara-perkara yang saya rasa tidak elok yang saya telah beri cadangan memperbaiki. Dan feedbacknya amat positif. Dan ramai meminta saya untuk membuat ulasan lanjutan yang lebih spesifik dengan lebih banyak contoh. Saya akan membuat demikian hari ini. Tapi live itu saya akan buat kemudian ya. Dia lebih panjang sikit. Kepada yang belum menonton live saya berkenaan belanjawan, scroll ke bawah. Dan tontonnya belanjawan 2025. Ya, tajuk dia ya. Baik, sekarang kita masuk subsidi RON 95 ya. So kerajaan ingin mengenakan subsidi bersasar RON 95, di mana menurut Datuk Seri Anwar Ibrahim, 85% daripada rakyat disasarkan akan terus menikmati subsidi, dan hanya 15% atau golongan yang selalu dia sebut maha kaya T15 akan dikecualikan daripada subsidi. Dan menurut Anthony Locke, pelbagai mekanisme sedang diperincikan, antaranya ialah kena tunjuk MyCard bila nak isi petrol. Okey. Atau juga dipertimbangkan pengapungan harga RON 95. Okey. Seterusnya ada seorang yang dipetik oleh Sinar dari Facebook orang itu, di mana orang itu mencadangkan dikenakan levy petrol. Baik, saya akan jelaskan mengapa kaedah levy petrol yang dicadangkan itu akan gagal, dan kaedah IC seperti mana, sebab maklumat tak cukup. So saya tak boleh kata kerajaan idea kerajaan tidak boleh berjaya. Cuma saya boleh kata setakat mana ianya diumumkan oleh Anthony Locke, nampaknya tidak praktikal. Dan begitu juga pengapungan harga RON 95 ni. Okey. So, kita start dengan pengapungan. Pengapungan diesel ni, saya berdasarkan pemahaman saya, berbeza dengan pengapungan jika RON 95 diapungkan. Kerana pengapungan diesel ni target di mana kerajaan akan beri pengecualian dan sebagainya, atau memulangkan jumlah tertentu ya. Dia lebih bertumpu kepada perniagaan dan sebagainya. So demographic is berbeza daripada RON 95. RON 95 ni pengguna-pengguna am. Ya. So saya tak fikir pengapungan sesuai kerana ia merumitkan buat kerajaan. Ya. So orang kena contohnya kumpul receipt ya. Kemudian tunjuk bukti bahawa dia telah guna RON 95 untuk buat claim. Kalau perniagaan-perniagaan tu cerita lain. Ini orang-orang awam, benda ni akan menjadi satu masalah besar. Okay? So I don't think pengapungan harga RON 95 boleh berjaya. Now, sekarang kita masuk MyCard. Okay, setiap kali pergi ke stesen petrol, awak tahu kios petrol tu, pump petrol tu, dia dah ada sistem di mana kita boleh scan credit card atau debit card untuk isi minyak. So bagaimana sistem ini bekerja? Kita scan dulu, kita masuk nilai dulu. Okey, contohnya dia nak isi RM50 petrol ya. So dia masuk nilai dulu. Sistem takkan tanya kamu nak masuk hijau ke kuning atau kamu nak masuk 97 ke 95. Dia masuk nilai dulu, kemudian scan card. Kemudian awak pilih nozzle mana yang awak nak angkat. Kalau awak nak hijau atau 97, kau pilih 97. Kalau awak nak 95, kau pilih 95. So daripada cara ianya diumumkan, maka sama ada perlu pengubahsuaian dalam sistem scan itu atau sistem scan itu tak boleh diguna pakai langsung kerana awak perlu masuk dan tunjukkan MyCard. Okey. Bagaimana jika seorang itu dia T15, dia pergi ke pam itu, dia masukkan RM100 ya. Kemudian dia scan debit card dia. Kemudian dia angkat dia guna RON 95.
kalau awak nak dia scan juga IC dia, maka perlu ada pengubahsuaian dalam sistem itu. Pengubahsuaian dalam mekanisme pembayaran. Pembayaran. So, itu adalah satu masalah. So, sama ada perlu pengubahsuaian dalam sistem pembayaran elektronik di semua PAM di seluruh negara, atau sistem bayaran elektronik di PAM tidak boleh digunakan, dan jika orang itu hendak run 95, dia perlu pergi ke kaunter dan dia kat cakap saya nak kuning. Biasanya pergi ke kaunter kena bagi tahu lah nak kuning ke hijau. Saya nak kuning 50. Kalau awak sebut kuning kena tunjuk IC. Kalau awak sebut hijau tak payah guna IC. So memang semua sistem bayaran di elektronik yang ada di PAM-PAM perlu pengubahsuaian atau tidak boleh digunakan langsung lah. Dan timbul lagi satu masalah bila pergi ke kaunter, majoriti pekerja adalah orang asing. So kalau ada masalah, you know, it's complicated lah. Awak pun boleh bayangkan tanpa saya cerita lanjut lah ya. So there will be a lot of complication. Okay, sekarang ni masuk sistem levy. Ada seorang itu, dia bekas pengarah, timbalan pengarah atau pembantu, whatever lah, komunikasi BN pada zaman Najib. So, dia dipetik oleh Sina, dia beritahu, apa susahnya? My card ni, dia kata, banyak problem, betul lah, banyak problem dan sebagainya, apa susahnya? So, what you call, tak perlu ya semua ni. Cuma bagi golongan T15 ni, masa mereka renew road tax, adakan satu bayaran levy petrol, takkan mereka tak boleh mampu. Sebab mereka boleh beli kereta mewah RM300,000-RM400,000. Jadi bila mereka nak renew road tax, contohnya bayar dua, kena buat anggaran lah berapa mereka akan belanja, kemudian RM2,500 mereka perlu bayar masa renew road tax. Tahu tak apa masalah cadangan itu? Ada ramai T15 yang saya kenal, malah ada ramai golongan pendapatan sederhana, bukan terlalu ramai lah, yang memilih untuk pakai 97. Jadi bagaimana awak tahu orang T15 tu yang bayar road tax tu benar-benar guna 95? Bagaimana jika seorang itu dia kereta besar, dia nak jaga kereta dia, lazimnya mereka akan guna 97. So jika mereka guna 97, kemudian kau kenakan levy lagi, itu menghukum mereka. Sebab mereka sememangnya tidak dapat subsidi. So a lot of complication. Kalau betul-betul nak guna sistem levy itu, maka perlu ada satu cara setiap kali mereka isi, perlu ada rekod mereka isi apa, 95, 97. So okay, it's not going to work. So, cara terbaik apa? Mudah. Sekarang ni kita balik kepada pam petrol. So, kerajaan kalau betul-betul nak gunakan sistem IC ni, sebenarnya ianya baik. It's good, cadangan Rafizi good, ataupun cadangan Anthony Locke good. Tetapi perlu penambahbaikan dan think out of the box. Terus guna. Okay, macam ni ya. Terus guna sistem pembayaran yang ada. Sistem pembayaran yang ada, terus guna. So, masuk contohnya nak IC RM100. Okay. Then, scan debit card. Okay. Kemudian, awak pilih. Awak nak RON 95 ke RON 97. Okay. Awak pilih lah. So, katakan awak pilih RON 95. Okey, sekarang harga yang tertera di situ adalah harga yang diapungkan. Okey. Harga yang diapungkan. Jika awak tidak mahu subsidi, isi terus, tak payah scan my card. Jika awak mahu subsidi, awak scan my card. Jadi jika scan my card, terus dapat nilai subsidi. Faham? Okey. Now, of course, kalau seorang dalam golongan T15, dia juga akan dapat subsidi, betul tak? Ha. So perlu ada, kerajaan perlu develop satu sistem tambahan di sebelah PAM itu yang ada scan my card. Jadi sistem pembayaran yang dah ada tu teruskan.
awak masuk RM100, awak scan debit card, kemudian awak pilihlah nak kuning atau nak hijau. Katakan awak pilih kuning, harga dia adalah harga yang diapungkan. Kalau awak tak scan my card, ada lagi satu sistem tepi dia. Sistem tambahan yang yang dikaitkan dengan mesin itu. Jika awak tak scan my card, maka awak akan isi diesel tanpa subsidi, petrol tanpa subsidi. Jika awak scan my card, harga baru akan keluar jika awak angkat nozzle kuning. Okey, so awak akan isi minyak yang disubsidi. Masalahnya, kalau seorang dalam golongan T15 datang dan dia buat benda yang sama, dia juga akan dapat subsidi, betul tak? Okey. Tapi sekurang-kurangnya satu langkah telah diatasi, iaitu menapis antara rakyat Malaysia dengan warga asing. So warga asing memang tercicir, tak boleh nak dapat manfaat ini. Okey. So at least kita tak ada isu warga asing dapat subsidi. Kemudian sistem ini dia akan rekod, dia ada pangkalan data dia. Dia akan rekod setiap orang yang scan card dan berapa dia pakai apa? Dia pakai 97 atau 95 dan berapa liter dia isi. Dia akan simpan. Dan ini akan komunikasi dengan sistem Wi-Fi ke pangkalan data pusat, contohnya di Putrajaya. Kalau Wi-Fi down, sistem ini akan simpan data di situ. Kemudian bila Wi-Fi up lagi, dia terus akan transfer data ke pangkalan data pusat. Jadi di pusat, mereka akan tahu semua orang yang isi RON 95 dan berapa banyak mereka isi. Dan di pangkalan data pusat, automatik dia akan asingkan antara T15 dengan bukan T15. Jadi data bagi T15 yang telah dapat subsidi, berapa banyak subsidi yang mereka telah dapat, pangkalan data ini juga akan berkomunikasi dengan JPJ. Jadi bila kumpulan T15 memperbaharui road tax, mereka perlu pulangkan semua semula jumlah subsidi yang mereka telah nikmati. Itu bagi saya cara terbaik. Begitu juga pergi ke kaunter. Stesen minyak tak payah bimbang awak layak subsidi ke apa. Mereka tak payah bimbang. Awak tunjuk je my card. Bila tunjuk my card, awak terus dapat minyak subsidi. Maknanya mereka telah tapis foreigner, orang asing. So jika awak masuk ke kaunter lah, awak tak guna mesin lah. Jadi awak swipe my card. Bila swipe my card, rakyat Malaysia terus akan dapat subsidi, termasuk T15. Okay. So cuma foreigner tak boleh. Tapi pengkalan data tu dia akan masuk ke pengkalan data pusat, dan pengkalan data pusat akan asingkan T15 dan akan kira berapa banyak subsidi yang telah dia nikmati. Ya. So benda ni akan communicate dengan JPJ, dan bila dia pergi renew road tax, dia perlu pulangkan semula subsidi yang dinikmati dia. Itu cara bagi saya yang betul. Okay. So bagi mereka yang tak mau subsidi, tak payah tunjuk my card, tak payah scan my card, tak payah buat apa. Tak payah. Awak memang tak mau subsidi. Awak tak payah nak jam the system sebab ramai pakai 97. Ya. Yeah? Ha, bagi saya itu cara yang terbaik. Ya. Yeah? So nanti kita jumpalah. Okay, ini Rudolph John nak isi minyak pun complicated. Sebenarnya tak complicated. Kamu nak subsidi, kamu akan dapat terus subsidi. Setiap warga negara akan dapat subsidi, termasuk T15. Bila dia scan my card saja, di awak rakyat Malaysia awak dapat. Cuma bila renew road tax, pengkalan data akan mengasingkan T15 dan dia kira dah berapa yang dia nikmati subsidi. So you have to develop that architecture. Architecture ni bukan sukar untuk develop. Masa dulu saya menceburi IT 2009 hingga 2010, bantu sahajalah. Memang banyak architecture yang boleh dibuat dengan mudah. It's just a matter of software development. Yeah, with pre-existing programming languages and coding, develop a system. Yeah, boleh. Okay, so semua akan nikmati subsidi. Cuma bila renew road tax, pengkalan data akan kira berapa banyak.
bukan macam dicadangkan kena levy macam itu saja sebab dia kaya. Unless ya, itu pemahaman saya lah. Saya pun pergi Facebook dia dan rujuk, memang mungkin dia tak perinci dengan, mungkin maybe he has the same idea but he has not detail it or whatever lah. Tetapi sebenarnya pengkalan data ada data, so it's not complicated. Dan kalau awak nak pakai 97, tak payah scan IC sebab awak memang tak dapat subsidi. So senang je, mudah je. Dan sistem itu hanya sistem scan IC itu hanya dikaitkan dengan bahagian pump yang melibatkan RON 95 sahaja. So actually mudah. Ya, yeah? Mudah. Okay. So sehingga kita berjumpa ya, yeah, di lain masa. Nanti saya buat ulasan lanjut belanjawan. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.